Habis nak ulang balik ke apa? Dah boleh lah. Dah boleh wise shot tadi lah. Ikut lah, kau rasa rajin. Kena rajin. Tak macam ni. Nasib baik ingatkan record. Okay, so baliklah tadi wise shot. Macam ni kita nak start packet capture tu. Okay, contoh kat sini dia akan nampak lah semua interface yang available dalam komputer kita ni. Okay, so dekat wife contohlah, kita nak start pakai capture. Saya tekan capture ni, saya tekan option. So pilih lah mana interface yang saya nak capture. Okay, make sure dekat sini, nampak tak dekat sini ada column promiscuous. Untuk wifi ni, make sure kita tick lah promiscuous ni, maksudnya dia akan terima paket yang bukan untuk dia. Senang cerita, dia nak jadikan laptop ni interface tu sebagai majmah lah. Maksudnya majmah tu walaupun perbualan tu bukan untuk dia pun, tapi dia akan dengar juga perbualan orang. Okay. Selalunya paket dia hanya, komputer dia akan terima paket yang destined untuk dia. Tapi kalau kita enable promiscuous mode ni, bukan paket untuk dia pun dia dengar. Okay. So kita start. So kita akan dapatlah paket-paket ni semua. Okay. Alright, so kalau nak stop macam ni, ataupun kalau kita nak save file, kita save as. So kalau untuk macam tadi aku sudah ambil UDP ni. So dekat user datagram ni, sorry dia ada layer 3 dia kat sini lah. Kita tahulah dia punya source IP, apa IP yang dia cuba nak reach. Source ni kita punya IP lah. So destination tu server tu punya IP. Okay. Untuk layer 4, UDP, apa source port kita, apa destination port kita. Okay. Ini data dia. Okay, data ni bukan tak boleh baca, tapi sebenarnya dekat Voyager Shark ni dia tak ada plugin untuk dia decode apa ni Google Meet punya packet tu. Tapi kalau kita contoh kita tak filter HTTP. So kalau HTTP ni, Wireshark ni dah ada, memang dah ada lah. So kat sini nampak Hypertext Transfer Protocol HTTP lah. Ini dia boleh baca lah, dia boleh decode apa dia punya, apa ni, apa masuk tu. Dia jenis HTTP respond ke, atau HTTP reply ke, ataupun bila dia request. So macam tu lah, semua kita tahulah kat sini. Okay. Okay, so tu untuk Wireshark lah. Okay, benda ni kena run kat Ubuntu tau. Okay, yang macam you guys punya lab pun lah. Apa lagi? Okay, so tu untuk Aisyah. So next is for apa ni? For your firewall. So you guys kena masuk lah dekat you guys punya terminal tu. So ni saya masuk kat satu punya, saya punya server. So, so saya jadi okay, so macam ni kita nak tahu firewall. So dekat Ubuntu dia ada nama dia UFW, Uncomplicated Firewall. So kalau kita nak tahu, kita sebenarnya kena buat guna command UFW status. Tapi dia tak akan boleh, dia akan error kat situ pasal kita tak ada permission. So kita kena kita kena ada sudo permission. So kita buat sudo UFW status. Dan kita tahulah, okay, kat sini apa rules yang dah apply dekat kita punya firewall. So untuk PC ni saya block semua jenis traffic. Saya hanya allow OpenSSH untuk saya remotely access saya punya VM ni. Then saya punya web server NGIX. Pasal ni website ni saya serve website. Okay, so selain daripada itu tak boleh. So macam itulah cara kita nak block hacker kan. So hanya yang perlu saja kita allow. So macam mana contoh ini apa yang ada lah, ataupun kita juga boleh buat sudo UFW status numbered. So maksudnya dia tunjukkan susunan rules tu, pasal firewall ni dia baca daripada atas ke bawah. Okay, kalau dia dah hit one rules tu, dia takkan check dah rules ke bawah tu. Maksudnya kan dia beribu-ribu paket kan, bila paket tu datang, okay, dia akan try match dengan rules ni. Tu akan check pada atas. Oh, kalau dia cakap, oh okay, ini open SSH, allow. But, dia tak check lah, macam tu lah.
Okay. So kalau patutnya kalau kita nak deny, rules deny, kita kena allow dulu semua baru kita deny dekat bawah. Okay. Okay. So macam mana contoh saya nak tambah rules baru. So saya gunakan command sudo. Contohlah saya nak block SMTP. Saya tak nak allow saya punya server ni ada any SMTP traffic. Okay, so saya buat sudo fw, okay, deny. Dia boleh deny atau allow. Deny, so contoh SMTP. Okay, so ataupun boleh letak port juga. Tapi boleh SMTP. The rule added, so sudo fw status. Dia tambahlah SMTP tu port 25 kan. Okay. Macam ni kalau nak delete balik, so saya boleh buat sudo sudo fw status number. Okay, dari nombor lah. So contoh saya akan delete nombor 3 dengan nombor 6. Okay, so video nama sudo fw delete the row number. Okay. Nombor 3 ada lagi, so sudo umw w delete. Okay, sudo umw status. Okay, itulah. So, okay, contoh kalau macam dekat you guys punya Ubuntu tak install lagi UFW. Contohlah kalau you guys buat command sudo UFW status, tapi dia error kan, cakap cannot find apalah. So kalau nak install dia, sudo apt, guna aptitude punya ni, package manager, install UFW. So saya dah install. Itulah cara nak install eh. Okay, so itulah untuk you guys punya ni. So dalam ni kena belajar lah sikit macam mana kita nak operate UFW tu. Tadi tu saya tunjuk sikit je. Okay, so macam ni kita, contoh dalam first dalam example nombor 2 ni saya nak you guys untuk disable protocol SSH. So first, sebelum ni kita dah buat kan yang kita boleh SSH kat kita punya Ubuntu tu kan, daripada window PC tu. So boleh SSH. Tapi kalau kita dah disable, tengok boleh tak kita masuk balik kat kita punya VM tu. So itulah. So nak menunjukkan yang boleh guna firewall tu, kita boleh block certain traffic. Okay, so tu je lah untuk lab. So untuk lab macam ni saya bagi 2 minggu boleh eh. So saya buka 2 minggu untuk you guys buat. Okay, so any question? No. Okay. So 2 minggu. Penting ni firewall dengan wireshark ni sebenarnya dia basic kepada network and system administration lah. Memang hari-hari ni memang itulah kerja network dengan system admin. Yang link demo tu tak boleh login. Ya. Oh, tak boleh eh. Pasal time saya buat tutorial ni, time tu boleh mungkin dia dah tukar ke dekat situ. Dah. Kalau macam tu apa lagi ya? Alcuro muncul ni. Ni ada? Try ni lah. Try ni. Ni ada HTTP yang tak ada kan? HTTPS ada. Tak ada. Dah buat ni lah Altoro ni.
Saya upload balik. Okay. Username dengan password dia rasa test kan test 1, 2, 3, 4, 5, 6 tu lagi. Tak apa, tak kisah. Tapi nanti bila kita buat pakai capture tu, kita boleh dapat password tu. Okay, so anything else? Tak apa, tak apa. Tak perlu masuk pun. Pasal bila you guys dah dah tu, nanti dia akan capture dalam wireshark kan. Saya nak supaya you guys boleh dapat buat pakai capture, dapatkan balik username dengan password tu. Ya, yep, saya upload, saya siap. Muka island. Okay. Ada lagi soalan? Setakat ni kalau sekejap saya tengok attendant kita ada buat apa. Ada yang tak datang ni kot rasanya. Kita ada. Sir, saya boleh tulis nama. Ada link tak? Ha, tulis, tulis. Cepat. Oh. Dia dapat link atau tulis lagi, sir. Saya masuk lambat sikit tadi. Buat apa masuk lambat ni? Okay, cepat. Dia tu lah pasal online learning kan. So HCE dia jadi macam lagi strict pula. Dia minta lecturer hari tiap-tiap hari update pula attendance student. Maksudnya nak kena upload dekat dia bagi Google Form lah. Ah, kamu semua kelas kamu total ada 27 masuk dengan Nik Anis Nabila. Ah, betul lah 27. So sekarang ni attendant ada 26. Seorang tak datang. Tahu siapa dah tak datang. Eh, 25 ada lagi tak tulis? Lagi lagi siapa tak tulis? Dalam ni ada 26. Ni kat sini ada 25 seorang lagi tak tulis. Siapa eh? Eh, semua tulislah ni. Eh. Okay, so tu je lah kalau tak ada question apa lagi, I think that's all for today. So harap you guys buat apa lab exercise. Dan ingat minggu depan kita ada test, kita akan buat. Okay, minggu depan kita nak buat apa? Test? Hello? Bukan ke Jumaat malam? Oh, Jumaat malam eh? Okay, boleh lah Jumaat malam lah. Buat test Jumaat malam eh? Saya buka. Berapa masa buka? 3 jam kan? 3 jam lah pasal dia online kan. Pasal nanti sebenarnya apa test tu sebenarnya 2 jam je. Tapi yelah kan, kadang student nak kena scan kan. Nak scan, ambil gambar, betul kena compile dalam satu dokumen. So saya bagilah lebih sikit masa. Salat jemaah saya kat rumah kan. Betul tu. Okay, so boleh lah Jumaat minggu depan lah nanti saya buka.
dekat island. Ada, ada multiple question. Multiple question tu maksudnya ni lah, ABC lah kan. Ada, ada. Tidur ke semalam, Eri? Bab 1 sampai 4, makrol. Bab 1 sampai 4. Kita fokus lah, makrol. Okay, okay, right. So, I think that's all. Okay, assalamualaikum. See you guys next week. Assalamualaikum. Wah, benda Aida. Besi aku. Arek.